Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Tujuan saya buat video ni senang saja, okey. Pasti antara daripada anda yang gatal-gatal tangan nak membeli gadget-gadget AIoT realme yang terbaru kan. So dalam video ini saya nak sharekan pengalaman saya, okey. Setelah menggunakan Realme Buds Q2 dan juga Realme Watch 2. Ini dia, okey. Selama beberapa hari dah. So saya nak kongsikan pengalaman saya dengan korang. Okey, jom. Okey, benda pertama yang saya nak cakapkan adalah TWS Realme Buds Q2. Okey, benda ni mempunyai design yang minimalis. I rasa minimalis lah kot, okey. Sebab memang tak banyak corak ataupun garisan-garisan di sekeliling casing ini, okey. Tapi sekiranya anda buka dan lihatkan benda penting di dalam, kedua-dua buds ini mempunyai panel sesentuh yang bercorakkan kaleidoskop. Dengan corak-corak ini kan memang menawan, dan juga sekiranya ada pantulan cahaya anda boleh melihat, okey, corak-corak dia bergerak-gerakan, okey. Memang ajaib. So saya rasa corak sebegini memang sesuai untuk para girlfriend dan juga para boyfriend, okey. Benda ni datang dalam dua warna, ada biru dan juga warna hitam. Tapi walaupun cantik dan minimalis, okey, I rasa dia punya material yang digunakan untuk casing ini sangat-sangat licin. Oleh itu, okey, dah banyak kali saya jatuhkan benda ni, okey. So tak boleh pegang Realme Buds Q2 ini menggunakan jari macam ni tau. Kena pegang ketat-ketat macam ni, gunakan genggaman tangan, okey. Kalau tak pasti jatuh benda ni. So, design kita pun sudah cakapkan, okey, tapi quality audio macam mana? Sebab quality audio adalah paling penting sebab kita mendengarkan muzik setiap hari, okey. Kita cocokkan buds ini ke dalam lubang kita orang, lubang telinga kan. Macam ni, nampak kecil sangat, okey. Quality audio macam mana? Okey, sebenarnya saya nak cakapkan memang ada perbezaan, okey, berbanding dengan model yang sebelum ini. Dia punya quality audio sudah pun dipertingkatkan. Kenapa saya cakap macam tu, okey? Dalam proses saya mendengar muzik, okey, menggunakan Realme Buds Q2 ini, dia punya audio sangat-sangat clear, sangat-sangat jelas, okey. Suara penyanyi memang boleh dengar, okey, dan dia punya bass juga sangat-sangat mencukupi. Okey, kalau tak cukup tak apa, sebab di dalam aplikasi Realme Link, okey, kita boleh tekankan, ada mod-mod yang kita boleh pilihkan, okey. Kita boleh pilih Bass Boost Plus, di mana kita boleh naikkan lagi, kasih kau-kau dia punya bass, okey, supaya anda boleh dengarkan tungcik macam tu di dalam lubang telinga anda. Selain daripada itu, ada juga mod dinamik, okey. Dinamik ni apa? Mod dinamik ni maksudnya kau tak payah kisah, okey, muzik ke podcast ke apa yang kau dengarkan, okey. Benda ni akan setkan atau kawalkan untuk anda bergantung kepada apa audio yang dimainkan pada masa tersebut. Okey, benda yang saya paling sukakan, okey, ciri yang paling saya sukakan dalam Realme Buds Q2 ni adalah instant connection. Instant connection ni apa? Koneksi serta merta, okey. Setiap kali saya bukakan casing macam ni, lepas tu letakkan Buds Q2 ke dalam lubang telinga saya, dengan serta merta, okey, sambungan Bluetooth tersebut akan tercetus. Okey, lepas tu kau boleh main segala audio daripada phone anda dengan serta merta. 100 kali you buat macam ni pun 100 kali dia akan connect. Okey, selain daripada itu, benda ni juga mempunyai low latency 88 millisecond. Maksudnya tempoh pemendaman dia sangat-sangat singkat. Apakah benda tu? Okey, sebab benda ni tak menggunakan kabel, dia wireless kan. So dia punya maklumat ataupun data muzik yang dihantar daripada phone ke dalam buds ini mengambil masa, tapi mereka sudah pun mengurangkan low latency tersebut ke 88 millisecond sahaja, iaitu sangat-sangat singkat, okey. Dalam pengalaman saya tak dapat dengarkan ada gap ataupun ada ruang di antara pergerakan dengan suara yang sampai ke telinga saya. So tak payah risau tentang benda tu, okey. Kalau main game pun semua
semua aksi-aksi yang ada di dalam skrin boleh didengarkan serta-merta di dalam telinga. Bateri pula macam mana? Sebenarnya kan dalam penggunaan saya beberapa hari ini, tak pernah pun saya caskan benda ni, okey. Memang bateri dia sangat-sangat padu, okey. Benda ni sebenarnya boleh tahan lebih kurang 20 jam main muzik berturut-turut tanpa henti, okey. Tapi sekiranya anda guna, lepas tu tutup, lepas tu guna, lepas tu tutup, memang tak ada masalah untuk ditahankan selama beberapa hari. Dengan harga macam ni, apa lagi yang kita boleh komplainkan kan? Bukannya bayar 500, bukannya bayar 1000, 149 sahaja. Okeylah. Ding ding ding. Okey, Realme Watch 2 pula macam mana? Beli ke tak beli? Beli. Tapi bukannya semua pun best tentang Watch 2 ini, okey. Nanti saya cakapkan apa yang saya tak suka tentang benda ni. Watch 2 ini saya rasakan paling sesuai untuk dijadikan hadiah hari jadi, hadiah kongsi facai, hadiah hari jadi. Hari jadi dah cakap hadiah hari raya ataupun hari Valentine. Sebab kenapa? Sebab harga dia sangat-sangat berpatutan dan jam tangan ini mempunyai ciri dan juga fungsi yang sangat banyak. Sekiranya anda ingin gunakan Watch 2 ini untuk menjejak aktiviti sukan ataupun senaman anda, memang best, okey. Sebab kenapa? Sebab benda ni ada 90 mode sukan yang anda boleh pilihkan. Bukan semuanya ada di dalam skrin jam tangan, okey. Kau kena tambahkan melalui aplikasi Realme Link, okey. Dan di dalam ini kita boleh pilihkan mode-mode sukan yang kita nak, okey. Tapi benda yang saya selalu pilihkan adalah mode running ataupun berlari, okey, dan juga mode strength, kekuatan, okey, melatih kekuatan begitu, okey. Selepas kita siap dengan kita punya aktiviti sukan, kita boleh lihatkan kesimpulan di dalam skrin dalam jam tangan ini. Tapi sekiranya anda nak lihatkan butiran yang lebih lanjut, pergi saja ke aplikasi Realme Link. Lepas tu kau boleh lihatkan semua butiran aktiviti anda di sini. Nampak? Ini dia. Okey, lepas tu kau pergi je kat bawah. Ada semua senarai aktiviti anda di sini. Kau boleh tekankan dan anda boleh lihatkan semua butirannya di sini. Sekiranya anda nak menggunakan, okey, watch ini untuk menjejak renangan anda, okey, I rasa boleh bawa berenang kot, sebab benda ni ada kalis air IP68. Jika anda ada gadget-gadget AIoT seperti Realme Buds Q2 saya ini kan, memang best, tahu tak kenapa? Sebab Watch 2 ini kita boleh gunakannya untuk mengawal mainan muzik, okey, melalui Buds Q2 ini. Nak dengar lagu seterusnya, nak hentikan lagu, nak main lagu, semuanya kita tekan melalui skrin 1.4 inci ini. Okey, skrin 1.4 inci dia pula macam mana? Okey, dia punya skrin ni memang beresolusi tinggi dan juga warna dia sangat-sangat padat dan juga padu, okey. Tapi dia tak cukup bright, tak cukup terang, okey. Masa di tepi jalan tengah hari, masa matahari tengah terik kan, memang skrin dia susah nak tengok sedikit, tapi tak apa, okey. Masih boleh lihat. Dan benda ni juga mempunyai satu butang sahaja di tepi, senang untuk beroperasikan sebab butang ini merupakan butang untuk kembali ke menu sebelumnya ataupun kembali ke muka jam. Itu saja, senang. Muka jam pula macam mana? Ada banyak style yang kita boleh pilihkan. Kita boleh gunakan aplikasi Realme Link. Nampak face gallery dia memang ada banyak, okey, yang kita boleh pilih-pilihkan. Tapi datanglah apa yang saya tak suka. Ketika kita memilih muka jam tangan kan, lepas tu jika kita nak pindahkan ke jam tangan kita orang, kita kena tunggu lebih kurang 5 hingga 10 saat. Itulah yang saya tak suka, dia lambat sikit. Okey, itulah dia pengalaman saya menggunakan gadget-gadget AIoT Realme musim ketiga, iaitu Realme Buds Q2 dan juga mana ni? Ni Watch 2, okey. Untuk maklumat lanjut sila layari Facebook ataupun laman web Realme.
Terima kasih kerana menonton Borak Gadget kali ini, di mana saya sharekan pengalaman saya menggunakan Gajet AIoT realme. Okey, sekiranya anda sukakan video gadget-gadget macam ni, sila langgan ke channel ini, tekan butang merah di bawah video supaya banyak lagi video gadget yang akan datang akan dapat anda lihatkan. Okey, yang sudah langgan tekan butang loceng supaya anda dapat notifikasi. Dan juga sharekan video ini kepada kawan-kawan anda, keluarga anda, dan ikuti saya di Instagram dan TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.